Right, aku dah buka dah. Kita akan guna kertas pasir 800 Kita akan gosok. Ya, assalamualaikum. Bersua lagi kita pada episod kali ni. Dah lama aku tak upload video. Okay, so hari ni aku punya projek, aku nak spray exhaust wawai pang ni sebab dia dah mula bertengah Dia dah mula bertengah. Nampak tak cantik dah. So aku dah beli high temperature punya spray Samurai. Dia nama Samurai. Lagi aku nak buka exhaust ni dan aku kena gosok dulu. Ni. Nampak tak? Aku nak gosok dulu, lepas tu jemur, lepas tu baru spray. Alright, thank you guys. Right, aku dah buka dah. Okay, kita akan start gosok dan cuci. Kita akan guna kertas pasir 800 Kita akan gosok dulu. Ini dia.